1.3 juta pelajar hadir pada sesi persekolahan bersemuka yang diadakan pada minggu ini di seluruh negara secara sistem penggiliran. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razzy Jidin memaklumkan situasi ini dianggap sangat positif dan ia berjalan dalam suasana yang baik dan lancar. Kementerian sentiasa berbincang bersama Kementerian Kesihatan dan Majlis Keselamatan Negara untuk memastikan tiada perkara yang tidak diingini berlaku sepanjang sesi persekolahan berjalan. Sebab itu sebelum ini semua murid perlu digilirkan. Namun kita telah berbincang dengan Kementerian Kesihatan melihat sama ada kita boleh membawa masuk murid kelas peperiksaan tanpa penggiliran. Dan bermula 8 November tanpa penggiliran murid kelas peperiksaan. Dan kita akan terus memantau. Dalam konteks ini kita tidak buat keputusan secara sembrono ya, nak bawa masuk mana-mana kumpulan sehinggalah kita duduk berbincang dengan Kementerian Kesihatan mengambil kira keadaan semasa. Sekiranya keadaan mengizinkan maka akan ada lagi kumpulan lain yang mungkin akan dimasukkan tanpa penggiliran. Namun ianya tertakluk kepada kajian dan analisa yang sedang dilaksanakan oleh pihak kementerian. Sebaiknya memanglah kita di pihak kementerian tak nak ada penggiliran. Namun keadaan pada waktu ini memerlukan untuk diadakan penggiliran sehinggalah sampai satu ketika kita bincang dengan Kementerian Kesihatan rasa lebih selamat dan insyaAllah kita buat tanpa penggiliran bila sampai masanya. Beliau memberitahu media selepas majlis penyampaian dana kepada Yayasan Didik Negara di Bangunan Parlimen. Beliau sekali lagi mengulangi bahawa pelajar yang hadir ke sekolah dibenarkan untuk memakai pakaian biasa bagi sesi ini sekiranya pakaian seragam mereka tidak lagi boleh digunakan.